Hello, selamat pagi belakang. Apa khabar? Adik kakak. Okey, akak berada di mana hari ini? Akak berada di Vienna, Austria, iaitu ibu negara kepada Vienna ni ibu negara kepada Austria ya. So kita jalan, nanti kita jalan tengok kawasan ni sebab sini ada banyaklah benda-benda yang musical. Kita nak pergi tengok apa ni? Di State Park ni. Ialah apa yang orang kata State Park lah. Tempat ada Johann Strauss punya statue ya. Siapa yang tahu lagu Johann Strauss? Nanti aku tunjuk cara dia apa bunyi irama dia lagu dia. Okey, jom ikut aku ke State Park. Kita nak tengok Johann Strauss statue or Johann Strauss Junior. Thank you. Okey, Johann Strauss. So sini ialah kota Vienna. Ialah Austria ni ialah tamadun ataupun negara yang kuat ni. Sebelum ni lah, okay, dulu empire dia besar. Ada Maria Theresa, empire dia besar, Empress Maria Theresa. Lepas tu dulu pun macam Hungary pun ada kuasa mereka. Selepas tu tak ada lah, tinggal halau ni je lah. Okay, mari kita tengok State Park ni. State Park. So, di Austria, orang bercakap bahasa Jerman lah. Jerman, Austria. Negara Austria cakap bahasa dia Jerman. Tu hotel aku tinggal. Intercontinental Hotel. So, kita tengok. Tu Johann Strauss punya statue. Johann Strauss, ayah dia Johann Strauss Senior ialah yang start dengan Wurst lah. Nah, anak dia mempopularkan lagu-lagu Wurst. Okay, Johann Strauss Junior. Kalau nak tahu lagu dia ialah terkenal ialah Blue Danube. Sebab sungai Danube lah, sungai terpanjang di Eropah ni ada di Austria. Kalau ingat lagi Blue Danube lagunya tereng teng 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 tereng teng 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 teng, lagu tu lah Blue Danube. Lagu Blue Danube ni ialah statue kepada Johann Strauss kedua atau Johann Strauss Junior. So suami sini. Tengok ni, comel ni. Park-park ni, ialah park lah tempat apa tu? Okey, boleh jalan, relax. Tamai-tamai bunga. Okey. So kita jalan-jalan sikitlah hari ni. Okay, dia ada electric tram. Kota dia bersih. Kota lama tengok tu. Bangunan-bangunan lama. So kita jalan-jalan. Tengok tempat orang. Siapa ikut channel akak ni? Channel akak selain daripada benda-benda Kelantan, Malaysia, akak kan kerja travel. Jadi banyak jugalah benda-benda hak di overseas. Aku nak tunjuk kepada orang lain, orang semualah. Ya, aku bersama Michelle. Hello. Kita jalan-jalan di kota Vienna. Hari ni Sunday, banyak kedai tutup. So, ikut aku lah kita jalan. Hari ni jalan tengok tempat orang. Okay. Vienna, Austria. Ini bangunan cantik. Comel, molek. Sini di Eropah ni, hello, especially di Central Europe ni, kita berada di Central Europe ni, banyak tempat hari Ahad dia memang cuti. Tak buka, kedai tak buka hari Ahad.
Sunday, hari ni Sunday. It's a holy day. Holy day. Tengok bangunan yang lama lah kita. Tempat orang. Okay. Tengok church dia. Gereja dia macam mana. Okay, aku berada di ni ialah landmark dia lah. St. Stephen Cathedral. St. Stephen Cathedral ni ialah apa tu, gereja Katolik dari kurun 12, 12th century. Okay, so St. Stephen Cathedral besar ni. Tengok tu. Ni gothic style lah orang panggil ni. Apa tu? Building lagu ni yang panjang-panjang, membesar-besar ni dipanggil gothic style. Okay, kita boleh tengok tempat-tempat ni, tempat city center lah. Selalunya gereja tu sebagai pusat bandar lah, gereja yang besar tu. So di sini mesti ada shopping-shopping, souvenir, coklat. Ha, Austria ni coklat dia terkenal juga, ada brand macam Super Wiener, apa tu, Wiener, Mozart, semua musician dah terkenal-kenal semua datang daripada Austria. Seperti di South, di mana tu, Salzburg ada Mozart, Wolfgang Amadeus Mozart, komposer ataupun tu, pencipta lagu, pencipta muzik. Okay, sekian dulu. Kita jumpa lagi. Terima kasih.